Okay, kenapalah saya kena remove ramai orang macam tu? Okay, lagi sekali. Okay, kita dah bahagikan dua. Kita ada positive square root 3 and negative square root 3 dekat sini. Okay, kita kena ignore sign. Macam kawan kamu cakap tadi, kita tak boleh letak negative. Okay, sebab A ni stands for acute angle. Negative pi over 3 bukan acute angle. And acute angle ialah 0 to 90. Okay, so apa yang kita buat, bila kita kira alpha kita, which is acute angle, kita kena ignore sign yang dekat sini. Okay, saya pun tak pasti macam mana kamu dapat alpha, kamu negative pi over 3, kat sini kamu boleh pula ignore dia punya negatif. Okay, salah lah dekat situ. Okay, jalan kerja alpha kamu ni dah salah dah. So kalau bila dalam jalan kerja salah, final answer should be salah lah. Okay, ada beberapa orang daripada, bukan beberapa lah, saya rasa majority daripada F14 tak silap saya. Semua letak negatif pi over 3 dekat sini. Tetapi jawapan dia betul pula yang ini. Saya pun tak pasti apa yang terjadi dekat situ. Okay, so please remember when you write your alpha, your acute angle, kat sini negatif ni tak perlu masukkan. Okay, sebab kita kira acute angle kita. Okay, so the next one kita tengok yang ini. Yang ni saya tak pasti juga kenapa. Apa yang salah dekat sini? Apa yang salah dekat sini? Negatif dia di dalam. Ya, negatif dia di dalam. Dia plus minus square root 3. Okay, bukan square root negative 3 ya. Ini dah tentu-tentu salah. Okay. Kita tak boleh buat sebelah juga eh. Macam yang saya cakap tu. Macam saya cakap yang ini, kita tak boleh buat sebelah je. Walaupun sebelah je betul, masih lagi tak dapat dikira. Ini salah satu contoh yang saya cakap. Tiba-tiba ada jawapan dua ni. Tiba-tiba ada lagi dua jawapan. Sebab tu saya tak nak bagi jawapan. Sebab kamu macam, kalau kamu dah tahu kamu tak boleh dapat jawapan tu, kamu tanyalah saya, okay? Please tanya saya ke, tanya kawan kamu ke, jangan terus letak jawapan, inilah jawapan saya. Entah dari mana saya tak dapat, tapi ini jawapan saya. So please jangan buat macam ni, cuba fahamkan betul-betul. Okay, so untuk soalan 2, which is tangent theta over 2 is equals to t. Triangle kena lukis eh, ramai yang tak lukis triangle. Triangle mesti kena lukis. Daripada triangle tu kita dapat yang ini. Okay, bukan kita hafal sahaja. Daripada triangle kita dapatkan ini. So, mesti kena lukis triangle kita. Okay. Okay. Siapa boleh bagi tahu apa kesalahan dekat sini? Dia guna yang tangent theta. Tangent theta over tu betul. Yang salahnya apa? Dia bawa dua tepi sebelah. Betul. Okay. Theta over 2 ni tak boleh pisahkan eh. Dia ialah angle. Okay. Tangent theta. Theta tu ialah angle. Satu benda kamu tak boleh pisahkan dia. In fact, kalau kita ada tangent, kalau kita ada tangent theta minus 21 degree lah contohnya. Contohlah kamu factorizekan negatif. Dia tak jadi tangent theta plus 21. Okay. Salah. Sama konsep dengan log juga. Kalau log kita ada log theta over, theta boleh pula. Log x over 2 equals to 3. Kita tak boleh bawa 2 pergi sebelah, betul tak? Okay, sebab yang dalam bracket tu ialah angle kita. So jangan buat benda pelik-pelik dekat sini. Jangan, tak boleh darab dengan 2. Okay, ini dah tentu-tentu salah. Bila dia nampak salah macam ni, dekat sini salah, semua salah. Tapi kawan-kawan ni dapat jawapan betul. Kenapa? Saya pun tak pasti. Okay, so the next one ialah ni apalah. Yang saya peliknya, ramai yang letak negatif dekat soalan nombor 1, tapi dekat soalan nombor 2 dia tak letak pula negatif. Itulah saya pelik, saya pun tak pastilah apa masalahnya. Okay, sini tinggal square dekat sini. Okay, sini. Kita dapat alpha kita 11.31. Okay, kawan kamu dapat alpha 11.31. Dari mana datang 22.64 ni? Darab 2. Darab 2, miss. 11.31 darab dengan 2.
Okay, okay. Okay, faham. Okay. Nampak macam betul tapi konsep dia salah dekat sini sebab theta kita bukan 22.64 dekat situ. Okay. Kalau kamu letak theta equals to 22.64, ini dikonsider sebagai jawapan juga. Okay, so salah dekat sini. Apa yang kamu kena buat ialah theta kamu is equals to bukan 11.31. 11.31 ialah alpha kita. 11.31. Kamu kena ingat alpha tu ialah kita punya acute angle. Theta over 2 ialah kita punya angle, which is sekarang angle kita ialah 180 minus 11.31, which is dapat berapa kat situ? 168.69. And then baru kita darab dengan 2, dapatlah jawapan apa dekat sini. Okay, tak boleh letak theta kita sama dengan 22.64. Sekarang kalau kamu letak theta equals to 22.64, itu dah diconsider sebagai jawapan kamu, which is kita tak ada angle 22.64 dalam soalan ini. Okay, boleh faham? Faham. Yeah, so itu few kesalahan lah dalam exit ticket 20 dalam solving kamu. Yang paling saya nampak ialah inilah kesalahan ni, letak negatif dekat sini. Okay, ingat kita cari alpha ialah acute angle kita. So please, please, please ignore the sign. Okay. Alright. So kita proceed to the next subtopic. Subtopic yang sama, which is R form dengan find maximum dengan minimum values. Okay. Kita cari mana soalan saya. Oh, okay, betul lah soalan ni. Okay. Which is R form dengan maximum dengan minimum values ialah soalan assignment kamu. So, saya harap kamu boleh fahamkan betul-betul lah. So, ada 4 ataupun 3 orang dalam satu kumpulan, saya tak rasa lah sepatutnya ada masalah. Sepatutnya akan dapat 40 markah lah. Okay, full marks. Ambil kelebihan dekat sini. Inilah advantage untuk kamu dapat free marks sahaja. Okay. Okay, so sekarang R form. Kita ada the first part of the question kat sini, dia kata express this thing into R sin theta plus alpha. Okay, saya rasa, saya harap kamu semua faham lah macam mana nak dapatkan R form sebab there shouldn't be a problem pun untuk dapatkan R form sebab step dia semua sama sahaja. Contoh dekat sini kita ada cos theta plus square root 2 sin theta. Inilah soalan exam 17-18 eh. Equals to R sin theta plus alpha. Apa first step yang kita kena buat? Compound angle. So ini kita kena tukar jadi compound angle, which is kamu kena fahamkanlah compound angle kamu. Jangan tersalah. So kat sini kita supposedly akan dapat sin theta cos alpha. Okay, kalau sin dia akan ikut. So kita ada R cos theta sin alpha and then kita boleh compare. Kalau compare kena tengok betul-betul lah. Kalau dekat sini sin theta, kita kena compare dengan yang sin theta lah. Jangan ambil yang dekat sebelah sini walaupun dia dekat side yang sama. Okay, nanti kamu tak boleh cancel sin theta dengan cos theta. So kat sini ada sin theta, kita ambil yang sama dengan sin theta. So we can compare, kita ada R sin theta cos alpha equals to square root 2 sin theta. Jadi kita ada R cos alpha is equals to square root 2. And the other one kita ada R cos theta sin alpha equals to cos theta. R sin alpha equals to? 1. Okay, so the first thing yang kita nak cari ialah R. Macam mana nak dapatkan R? 1 square plus 2 square. Yes, 1 square plus 2 square. Okay, 1 square plus 2 square. So kita ada R square cos square alpha plus R square cos sin square
alpha equals to square root 2 square plus 1 square. Which is kat sini kita dapat 3. Yeah, square root 2 square tak jadi 4. Ini antara kesalahan yang selalu jadilah. Okay, careless mistakes dekat situ. So on the left hand side is identity, which is we are left with r square. R is equals to positive square root 3. Okay, dia bagi tahu ataupun tidak, r kamu akan sentiasa positif untuk r form. And please remember your r must be in exact value. Okay, mesti dalam square root ataupun apa-apalah kalau kamu dapat fraction, fraction lah dia. Okay, kalau square root, kena letak dalam square root. Tak boleh letak dalam point. And then the second thing we want to find our alpha. Okay, the aim is to make it as a tangent. Okay, memang saya bagi formula dia ialah 2 bahagi dengan 1. Okay, kalau kamu letak ini equation 1, ini equation 2, janganlah letak 1, 2 bahagi 1 juga. Kita nak dapatkan tangent, sebab tu kita letak 2 bahagi 1. Which is kita ada r sin alpha over r cos alpha is equals to 1 over square root 2. Tangent alpha equals to 1 over square root 2. Berapa alpha kamu? Berapa alpha? Thirty-five point two six. Alright. So you get your alpha 35.26. Okay. Kenapa hilang semua orang? Tinggal 70 orang je, tolak saya baru 67 orang. Miss, yeah. Yang ada yang sam Selcom tu, diorang punya lain hilang. Tiba-tiba ada 3-4 orang hilang dari kelas kami F16. Okay, okay. Miss. Ya, yeah, saya. Syafiq kongsi dengan saya. Ya, yeah, ya, yeah, okay. Okay, so kita ada alpha equals 35.26. Ingat alpha kamu ialah acute angle dekat sini eh. Dia bagi tahu juga dalam soalan kita, alpha is an acute angle. Okay, so tak perlulah kamu teruskan buat lukis quadrant lagi sebab ini dah memang acute angle 35.26. Satu sahajalah jawapan dia. So tak perlu pun apply larka dekat sini. For some questions, yes, maybe kamu kena apply larka. Tapi for this part, alpha kamu memang acute angle. Okay, kadang-kadang soalan cakap, akan cakap juga alpha is between 0 and 90. So tak perlu pun apply larka sebab ini memang kita punya acute angle. Satu sahaja jawapan kita. Okay. And don't forget to write the final answer kita, which is kita ada jawapan kita cos theta plus square root 2 sin theta equals to square root 3 sin theta plus 35.26. Okay. Alright. So itu very basic lah on our form. So the next question kita ada solve the equation, this equation. Cos theta plus square root 2 sin theta equals to square root 3 over 2. Ini ialah apa yang kita dah belajar, which is solving trigonometry campur dengan our form. So apa yang kamu kena buat? Fx, biasanya dia akan bagilah fx kita. Fx ni kamu kena compare dengan our form kamu lah, which is kat sini kita ada cos theta plus square root 2 sin theta. Dekat sini pun kita ada cos theta plus square root 2 sin theta. So we know that ini ialah R form kita. So kita jadikan je lah dia square root 3 sin theta plus 35.26 equals to square root 3 over 2. Macam apa yang dia cakap tadi. Okay, so kita ada sin theta plus 35.26 equals to 1 over 2. Okay, so sekarang kat sini kita akan apply larka lah. So ini L kita. Okay, tolong cari acute angle kamu apa? Berapa acute angle kita? 30 degree. Okay. Make sure check kan dia punya range dalam radian ataupun degree. Okay, so sekarang penting. Bila kita nampak kita punya range macam ni je, penting untuk kita tulis range kita. Okay, kalau dia theta saja tak ada masalah. Kamu boleh je stick dengan 0 to 360. Tapi bila range kita yang dekat sini, theta kita yang ini lebih, dia letak tambah ke tolak ke tu theta ke, penting untuk kamu tukar range kita. Okay, dia bagi kat kita theta is between 0 and 360.
which is kita ada theta plus 35.26. So on the left hand side kita ada 0 plus 35.26. Right hand side dapat berapa? Yang ni dapat berapa? 360 plus 35.26. 395.26. Okay. So kenapa kita kena lukis, kenapa kita kena tulis range kita ni supaya senang untuk kita refer dalam kuadran kita. Okay. Tengok apa bezanya eh. So the next part ialah kuadran. Kita lukis kuadran kita. Positive sign kita tahu dekat kuadran 1 dan juga kuadran 2. With our acute angle 30 degree. Okay. But please remember the range starts from 35.26. Okay, biasa last class saya tunjuk contoh yang dia start dengan negatif, which is dia akan start dekat sini. Okay, somewhere here lah. Ada juga saya tunjuk negatif 180. Dia macam ni. Okay, sebab angle tu negatif. Tapi sekarang kita ada range yang start dengan positif. Kita tahu positif dekat sini ialah sini. Okay, dia start dekat sini lah. And kita ada positif 35.26. Lebih daripada kita punya acute angle yang pertama tu. Okay, which is kat sini kita ada 35.26. So the range starts from here. Kita ada theta kita satu saja. So satu saja pusingan. So range start from 35.26 membawa kepada satu pusingan. Okay. Berapa banyak jawapan yang kita ada? Masih lagi dua jawapan. Okay. Tetapi jawapan yang pertama, which is 30 degree ni, tak termasuklah. Okay. Sebab kita punya range starts daripada sini. So the first answer should be from the second quadrant kat sini lah. 180. Ni jawapan yang pertama kita. 180 tolak 30. So kita ada theta plus 35.26. Okay. Daripada second quadrant kat sini kita ada 180. Minus 30, kita ada 150. The next answer daripada sini ke sini. Okay, kalau satu pusingan berapa jawapan dia? Kalau satu pusingan berapa? 360. And then kita ada extra 30 dekat sini, which is jawapan kita dekat situ ialah 390. Okay. Memang, maybe kamu akan tanyalah kenapa daripada sini ke sini. Ni bukan daripada sini ke sini je ke jawapan dia. Tidak, dia masih lagi bergerak satu pusingan. Okay, tapi kita nak nampak range kita start daripada sini. So jawapan yang pertama 30 ni tak adalah. Kalau kamu nak include-kan pun tak apa. Tapi sepatutnya nanti kamu nampak dalam jawapan kamu akan jadi negatif lah dekat situ. Okay, jawapan kita negatif which is keluar daripada range sini. So kamu boleh je reject. Okay, tak ada masalah untuk tulis tapi nanti kena reject dia lah. Okay, which is lastly kita akan dapat theta equals to 114.7 dengan 354.7. Okay, check balik. Theta kita between 0 and 360. So ngamlah kat sini 0 and 360. Kalau nak include semua angle yang kamu jumpa pun boleh, tak ada masalah. Tapi kalau dia out of range, kita just reject dia. Okay, reject macam tu contohlah. Boleh faham? Boleh. Okay. Boleh. Next part of the question dekat sini, dia kata show that the greatest value of this thing here is 5 plus square root 3 over 22. Apa maksud greatest value ni? Maximum value. Maximum value. Okay, maximum value. Okay, so kita tahu dia ialah maximum value. Okay, first kali kita kena jadikan ini dulu. Okay, kita kena compare dengan R form kita. Let's say lah kita tulis dia sebagai fx. Fx equals to 1 over cos theta plus square root 2 sin theta plus 5. Okay, so kita tahu kita punya R form kita tadi ialah cos theta plus square root 2 sin theta. Tak termasuk dengan 5 eh.
Which is kat sini kita ada 1 over berapa R form kita? Square root 3 sine theta plus 35.26 plus 5. Okay. So sekarang kalau maksimum sine theta, ingat eh, ini semua ni sekali. Bukan ini sahaja. Okay, bukan semua ni. Sine sahaja. Ini one thing ini. Sama ada dia satu ataupun negatif satu value dia. Okay, kalau dia maksimum dia satu ke negatif satu? Satu. Satu. Okay, betul. Kalau dia maksimum dia ialah satu. Tapi sekarang konsep dia dekat sini ialah 1/sine. So kalau dia maksimum dia akan jadi apa? Positif satu ataupun negatif satu? Negatif satu. Negatif satu. So apa yang kita boleh buat dekat sini equals to, kamu boleh letak dulu. Just substitute kan 1/√3 times negative 1 plus 5. Okay, kita ada 1/-√3 plus 5. Okay, tapi masih lagi belum sama dengan apa yang dia suruh show dekat sini. Macam mana dapat jawapan ni? Rationalize. Betul. Okay, so kita kena rationalizekan lah. Okay, so rationalizekan. Cuba kat sini saya terbalikkan 5 minus square root 3. So kita rationalizekan 5 plus square root 3 over 5 plus square root 3. So kita akan end up with 5 plus square root 3 over 25 minus 3. Okay, so kita ada 5 plus square root 3 over 22. Okay, so dapatlah apa yang dia minta. So apa yang kamu kena tahu, betul bila maksimum sin theta kita sama dengan 1, bila dia minimum sin theta kita sama dengan negatif 1. Itu betul. Kecuali saya ada 3 case yang saya cakap dalam video tu. Satu yang positif, satu yang negatif, and then satu lagi kita ada 1 over. Okay, saya tunjuklah macam mana kita boleh dapat. Okay, saya tunjuk satu lagi cara, which is boleh juga guna cara yang ini. Contoh, kita ada daripada sin theta plus 35.26. Okay. Minimum dia ialah negatif 1, maksimum dia ialah 1. Okay, kita nak jadikan yang ini seperti ini. Okay, first kali kita tahu seperti inilah yang ni contohnya. So, silap, seperti yang ini. So, kita ada sin theta plus 35.26. Kat sini ada darab dengan square root 3. So, kita darab dengan square root 3 dulu. Square root 3 sin theta plus 35.26. Okay, so kita darab 3 right hand side dengan left hand side kita. Negative square root 3. And then kita ada plus 5. So, kita kena plus 5. Semua kita kena plus 5. Plus 5 square root 3 sin theta plus 35.26 plus 5 square root 3 plus 5. Okay, so yang bawah semua dah sama. Dekat sini dia ada 1 over. So bila kita letak 1 over, apa yang akan terjadi? Tukar sign. Yes, sign dia akan bertukar. Okay, kalau kamu tak nampak kenapa sign dia bertukar, contoh saya ada 1/2 lagi besar daripada 1/3. Betul tak? Betul. Okay, ini ialah 0.5, ini ialah 0.3. Kalau kita terbalikkan 2 dengan 3, dia akan jadi lagi besar ataupun lagi kecil? Kecil. Lagi kecil. Okay, so nampak kan kenapa sign dia berubah? Dia nampak? Nampak. Nampak. Right, so maksudnya sign dia akan berubah dekat sini. Okay, so kat sini kita ada negative square root 3 plus 5 square root 3 plus 5. Okay. So ini dah jadi maksimum kita. Ini dah jadi minimum kita. Sorry, tinggal 1/1. Okay, so ngamlah, ini ialah maksimum 1/-3 plus square root 5. 1/- square root 3 plus 5. Okay. Miss, okay, jelas ke? Hmm? Kalau cos macam mana, Miss? Kalau cos pun sama juga. Sama juga konsep dia. Kalau contoh kita ada cos theta, maksimum dia ialah negatif 1, 1. Masih sama juga. Kalau dia ada negatif cos theta,
dia akan bertukar sign dekat sini. Negatif satu, satu kat sini. Sama juga. Okay. Kalau tangent ada pattern? Tangent tak ada. Okay, untuk maksimum dengan minimum hanya untuk sign dengan cos sahaja. Okay, miss. Sebab tu R form kita dalam bentuk R sign ataupun R cos sahaja. Okay? Okay, miss. Alright. So, saya nak bincang soalan tangent ni dulu. Sorry, tangent theta over tu, tapi nantilah kalau sempat. Sebelum kita pergi kepada tutorial kita, kita buat quickly question soalan ni. Boleh try dulu? Okay. Okay, soalan ni saya suruh last week untuk buat soalan ni kan? Right. So kita ada sin square x minus tangent x cos square x equals to zero. Okay. So dekat sini kamu ada tiga trigonometri. Kita ada sin, kita ada tangent, kita ada cos. Okay, kita tak boleh ada banyak-banyak kalau kita nak solvekan trigonometri ni. Okay. Any idea apa yang kamu nak buat? Yang mana satu kita nak get rid dulu? Adakah kita nak buang sin ataupun kita nak buang cos ataupun kita nak buangkan tangent? Tangent kah? Tangent. Okay. Okay boleh? Tak ada masalah. Kita cuba dulu. Okay mungkinlah benda yang pertama kamu buat maybe kamu akan tukar ini jadi identity. Okay. Tapi kalau kamu fikir balik, kalau kamu tukar ini jadi identity contoh 1 minus sin square x. Okay. Apa kaitan dia dengan tangent x? Tak boleh. Masih lagi tak ada relation dekat situ. Okay. So sekarang pentinglah untuk kamu hafal, kamu faham semua formula. Untuk kamu nampak bayangan semua formula dekat sini. Sama juga konsep dia kalau sin square x, kamu tukar jadi identity, dia akan jadi 1 minus cos square x. Apa kaitan dengan tangent? Tak ada kaitan. Okay. So apa yang kita boleh buat dekat sini, tangent x ni kita boleh tukar jadi sin over cos. Okay. So at least kita dah kecilkan dia kepada sin dengan cos sahaja. Cos square x equals to zero. Okay. So we can cancel out cos here and cos here, which is we will have sin square x minus sin x cos x equals to zero. Okay. So what is the next move? Next step. Apa yang kita akan buat? Tukar sin x cos x tu. Jadi? Tukar sin x cos x jadi? Sin 2x over 2. Okay, sin 2x over 2. Tapi sekarang angle dah berbeza. Okay, ini ialah angle 2x, ini ialah angle x. So, salahlah untuk kamu solvekan kat situ. Kalau nak solving, angle dia kena sama. Every angle kena sama. Okay. So soalan macam ni, ini special case lah. Kita tak boleh nak jadikan dia satu trigo je. Tak boleh nak jadikan dia cos sahaja, tak boleh nak jadikan dia sin sahaja. Memang ini sahaja soalan dia. Okay. Contohlah kalau kat sini kamu tukar 1 minus cos square x. Masih lagi sama. Okay. Ini macam siapa Jason kata tadi, maybe nak guna daripada sin 2x equals to 2 sin x cos x. Tapi macam saya cakap, angle dia dah berbeza. Ini ialah 2x, ini ialah x. Okay, tak boleh sekalikan. So apa yang kita boleh buat dekat sini? Okay, saya ada satu soalan. Boleh tak
saya nak bahagi semua dengan sin x. Boleh tak? So kita akan dapat sin x minus cos x equals to zero. Boleh ke? Kurang pasti. Okay, contoh. Saya bagi contoh lain. Contoh kalau saya ada 2x minus x equals to zero. Kita bagi semua dengan x. Kamu dapat 2 minus 1 equals to zero. Pelik pula kat sini kan. 2 square. 2x. Okay. Betul ke cara, macam tu cara untuk solvekan dia? Bukan factorize. Yes, betul. Sepatutnya kita factorizekan dia. Which is Miss. Kita dapat 2x minus 1 equals to 0. Okay. Kita tak boleh terus bahagikan. Sebab bila kamu bahagikan, kamu akan tinggal jawapan x equals to 0. So kita sebenarnya tak bolehlah terus bahagi dengan sin x. So apa yang kita boleh buat ialah factorizekan. Factorizekan apa? Sin x. Okay, so kita factorizekan sin x. So kita ada sin x minus cos x equals to zero. Okay, sama konsep dia dengan quadratic yang kita buat tadi, yang saya tunjuk tadi. Which is kat sini kita akan dapat sin x equals to zero. And the other one ialah sin x minus cos x equals to zero. Okay. Untuk sin x equals to zero, boleh selesaikan guna graf? Berapa jawapan dia? X equals to? Dia nak dalam pi. Pi and 2 pi. Pi and 2 pi. Satu lagi? Ada satu lagi? Zero. Zero. Okay. Zero, pi and 2 pi. Okay. So betul. Ada yang tanya, boleh tak kita buat quadrant dekat sini? Okay, contohlah kalau kamu ada kosong ataupun satu, negatif satu, boleh tak nak buat quadrant? Boleh, cuma dia pelik lah kalau kita lukis quadrant. Kalau kamu tekan pun kalkulator kamu, inverse sin kosong, kamu akan dapat kosong kan? So tak logik angle dia jadi kat sini. Okay. So untuk sin x equals to zero, dia tak berada di quadrant mana-mana pun. Sebab dia ialah kosong kat sini, kat axis kita. Okay, so better untuk kalau kamu guna graph, sorry, kalau kamu guna quadrant, dia punya probability untuk kamu tertinggal dua jawapan ni sangatlah besar. Okay, sebab kita tak nampak dia punya wave tu. Faham ke apa saya cuba cakapkan ni? Faham ke? Faham. Okay. So kalau dia kosong satu dengan negatif satu, cara paling senang untuk nampak ialah by using graph lah. Sebab kita tahu ini ialah kosong, ini kosong, ini berapa ni? Pi, ini ialah 2 pi. Okay, di kat sini satu, kat sini negatif satu. Kita nampak jelas dekat situ. Kalau kamu guna quadrant, angle dia ialah 0, 90, 270, 180. Dia tak berada dekat quadrant mana-mana pun. Okay, dia dekat axis kita. So susah untuk kamu nampak dia punya pusingan tu. Okay, so itu settle one part. Ada tiga dah jawapan dekat situ. How about this one? How are we going to solve sin x minus cos x equals to zero? Not sure. Boleh tak? Boleh tak? Yes. Ada power. Overkan. Okay, overkan dengan. So dekat sini contoh overkan dengan cos x. Okay, contoh kita overkan dengan cos x. So untuk sekarang tak ada masalah untuk kamu overkan dengan cos x. Okay, over semua dengan cos x. Which is kita akan dapat satu pula. Sin x over cos x, kita dapat tangent x minus 1 equals to 0. Which is kita dapat tangent x equals to 1. Okay.
Untuk sekarang tak ada masalah untuk kamu overkan dengan cos x sebab jawapan dia ialah satu sahaja. Okay, dia ada satu sahaja faktor dekat sini. Tangent x minus 1. Satu sahaja faktor. So kita tak perlu risau dekat jawapan yang satu lagi tak ada tu. So ini boleh selesaikan macam biasa. Tangent x is equals to 1, which is alpha kita is equals to 45. Untuk tangent tak ada masalah untuk guna quadrant sebab angle kita 45 dekat situ. Okay, kita ada tangent positif. Quadrant 1 dengan quadrant 3. 45, 45. Which is the answer here. Sorry, dekat sini ialah pi over 4. So kita ada x kita is equals to pi over 4 dan satu lagi ialah pi plus pi over 4 kita dapat 5 over 4 pi. Okay, so make sure to write all the final answer lah kat sini. Okay, so that is how you solve this type of question. Okay, so jangan terbahagikan awal. So ingat kalau kamu ada quadratic tu maksudnya kalau kat sini kita ada quadratic, maksudnya kita memang akan dapat dua faktor. Okay, so mesti kena ada dua faktor lah. Mesti kena ada dua jawapan dekat sini. Alright. Okay. So, kita proceed kepada tutorial. Which is kawan-kawan kamu sudi berkongsi dengan kita jawapan mereka. Okay, saya nak sebelum kita pergi tutorial tu lagi, saya nak terang sikit. Just in case kenapa saya tulis. Kamu berfikir kenapa saya tulis. Kamu sendiri tahu kenapa saya tulis nama kamu kat situ. Soalan B. Find the value of X. Untuk exit ticket eh. Exit ticket hari ni. Find the value of X for X negative, is between negative 180 dengan 180. Kalau tak silap saya, sepatutnya kamu akan dapat fx is maximum. So kita ada kalau tak silap saya lah kamu akan dapat macam ni untuk cari soft kan. So last kita ada sin x plus 36.9 equals to negative 1. Okay, untuk soalan B. Macam saya cakap untuk sin dengan cos, kalau kat sini negatif 1, kosong ataupun 1, kita boleh simply guna graf. Okay, so sekarang kita lukis graf kita. Which is kat sini ialah kosong, sini ialah 90, 180, 270, 360. But please make sure the range first, which is we have a range between negative 180 dengan 180. Okay, so ini dah tak adalah. Okay, ini kita dah padam dah. Ini tak ada dalam kita punya range. Membawa kepada yang negatif. So bila dia ke negatif tu, kita kena bawa dekat sebelah sinilah. Okay. So kalau bila kita lukis dalam graf, angle negatif tu ke bawah. Okay, tapi kalau, sorry, dalam quadrant, angle negatif tu ke bawah. So kalau dalam graf, lagi senang untuk kamu nampak. Sambung je balik dia. Dekat sini. Berapa nilai yang dekat sini? Negative 90. Saya lukis. Negative 180. Okay, kat sini pula ialah negative 90. Okay, so apa yang kamu nampak kat sini, untuk range x is between negative 180 dengan 180, which is 180 is not included dekat sini. Negative 180 pun not included. So berapa alpha kita? Berapa x plus 36.9 kita? Equals to? Negative 90. Okay, sebab dia negative 1 dekat sini. So ini dia punya nilai dia. So negative 90. Okay. So walaupun kita guna graph sekalipun, penting untuk kamu make sure range kamu dekat sini betul. Okay, dia tak semestinya akan bagi kamu 0 to 360 selalunya. Okay, memang selalu dia akan bagi 0 to 360, tapi kadang-kadang tak adalah selalu dia akan
bagi range yang sama. Okay, so kamu kena sentiasa refer balik dekat range yang dia bagi. Okay, boleh faham? Boleh, Miss. Saya harap ET21 ni tak adalah benda-benda pelik yang berlaku kan. Tak adalah yang tiba-tiba dapat jawapan. Okay. Kita ada beberapa soalan tutorial. Yang dah buat, please check. Yang tak buat macam biasa, silalah rasa bersalah. Okay. So for question 5. Ini tak ada kena-mengena dengan solving. Saya saja nak buat. Soalan ni soalan yang menarik sebenarnya. Sebab biasa kita buat, kamu nampak dekat sini kita ada sin A plus B plus C. Ini daripada Grace, kalau tak salah saya. Betul ke? Grace punya kan? Grace F 13. Kalau kamu nampak kat sini, kita ada sin A plus B plus C. Okay, contohlah kalau kita ada sin A plus B saja. Kita tahu kalau kita nak solve kan, kita akan guna compound angle. Tapi macam mana kita nak selesaikan kalau dia ada tiga angle dekat situ, sin A plus B plus C. Okay, kita tak boleh buat formula baru sambung-sambungkan, tak boleh. So apa yang kita buat, cara yang kita boleh buat ialah kita solve kan satu-satu. Okay, kita confirmkan A plus B kita dulu. Contoh, apa yang Grace buat, the first thing yang kita kena buat dekat sini ialah tentukan kita punya kuadran kita. So dekat sini dia kata cos A sin B tangent C is equals to 1 over 2. Okay, first, second and third quadrant. So kita ada A first quadrant, B second quadrant, C third quadrant dekat sini. Angle kena betul lah. Kalau boleh senaraikan semua kamu punya sin theta, cos theta, kamu apa. Sin A, cos A kamu apa. Senang untuk kita buat. Okay, so macam apa yang saya cakap tadi, kita pisahkan dia. Kita ada A plus B. So kamu punya compound angle akan jadi macam ni lah kiranya. Dia akan jadi sin A plus B plus dengan C. Okay, so nampak ini sebagai, contohlah kita letak A. Ini lah, tak nak guna A pula. Kita guna huruf lain lah. Ini ialah X, inilah Y kamu. Okay, so maksudnya kita sebenarnya nak solve kan untuk sin X plus dengan Y. Okay, so compound angle untuk sin X plus Y dekat sini kita ada sin X cos Y. Okay, ingat saya cakap ini ialah X, ini ialah Y kamu. So sin X cos Y cos X sin Y dekat situ. Okay, so the next thing is kita kena work on this part pula. Okay, A plus B. Again, the compound angle for sin A plus B, which is kita dapat sin A cos B cos A sin B. Okay, darabkan dengan cos C. Okay, sebab tu ada darab dengan cos C. So kita work untuk cos A plus B pula. So kita ada cos A cos B minus sin A sin B. Darabkan dengan sin C. Okay, so kamu nak expandkan pun boleh, tak ada masalah, ataupun terus je masukkan value, which is kita terus akan dapat jawapan kita. Okay, boleh faham ke? Nampak macam susah tapi tak susah pun sebenarnya, as long as kamu faham konsep compound angle kita dekat sini. Boleh? Boleh, Miss. Okay. Boleh, Miss. Yang ada calculator kelabu ni ataupun yang hitam yang baru tu, saya rasa tak ada masalah untuk kamu kira square root ni. Masukkan je dalam calculator, semua masukkan sekali dalam calculator, kamu boleh terus dapat jawapan. Jawapan akan keluar sebiji macam ni sepatutnya. Yang masalahnya dekat calculator yang hitam tu, kamu kena kira satu-satulah. Okay. Soalan ada cakap. Soalan tak cakap find the value. Boleh tak dalam point? Boleh kalau soalan tak cakap in exact value. Okay, dia just kata find the value of sin A plus B plus C, boleh dalam point. Okay. Kecuali kalau soalan tu cakap dalam exact value. Kalau dalam exact value, jawapan final mesti dalam square root. Okay. So that is question 5, which is compound angle. Yang belum buat, tolong cuba buat. Okay. Soalan ni menarik lah. Okay, the next one, question 14. Kita ada dua orang kat sini. Ramai yang nak buat soalan 14 ni. Tapi saya nak dua orang je lah.
So the questions here is show that 2 sine x cos x plus 4 cos square x equals to 1. Okay. Konsep yang lebih kurang sama dengan soalan yang saya bagi tadi yang tak boleh bahagi dengan cos x. Okay. Tak boleh bahagi dengan cos x. Tapi untuk soalan ni, okay, contohlah. Kalau kita bahagi dengan cos x, bahagi dengan cos x, bahagi dengan cos x. Sini akan tinggal 2 sin x plus 4 cos x equals to 1 over cos x, kita dapat secant x. Okay. Kamu menambahkan lagi kesusahan dalam diri kamu. Kita ada sin, kita ada cos, kita ada secant pula dekat situ. Okay. So the next idea here is to divide by cos square x. Okay, so tak ada masalah pun kamu untuk kamu divide by cos square x. Ni divide by cos square x kat sini. So untuk proving, sekarang dia suruh proof ini jadi yang ini. So kita tahu untuk dapatkan tangent, dia mesti kena sin over cos. Sebab tu tadi kita bahagi dengan cos x. Tapi kita bila kita bahagi dengan cos x, kita tak dapat jawapan, kita cuba pula dengan cos square x. Okay, so kamu kena try and error lah dekat setiap step yang kamu ada. So showkan dekat sini, showkan dekat sini. Okay, so untuk show ni tak ada masalah lah. Saya harap show dengan proving benda yang samalah sebenarnya. Once kamu boleh show, kamu mesti boleh solve. Okay, kalau boleh show tu saya rasa tak ada masalah lah untuk kamu solve. Kalaulah contohnya tak tahu juga macam mana nak buat ini tukar jadi ini, tak payah buat pun lagi. Okay, teruskan solve ini je. Okay, kita cuba juga ambil markah sebanyak mana markah yang kita ada, kita cuba juga ambil. So now we know that here we have tangent square x minus 2 tangent x minus 3 quadratic. Okay, senang je, let kan saja. Factorize kena ada eh. Factorize mesti kena ada. Okay, macam saya cakap tadi mesti kena bahagikan kepada 2. So kita ada positive 3, negative 1. Tak ada negative. Okay, mesti kena ignore negative kita dekat sini. Sama juga dekat sini, kena ignorekan negatif kita. Soalan bagi dalam pi, make sure dalam radian dekat sini. 1.249 pi. Dia dah tak ada pi dah dekat sini. Dia tak ada pi dah. Okay. Perlu tulis radian ke tidak? Suka hati. Nak tulis, tulislah. Tak tulis pun tak apa. Okay. So macam biasalah kuadran kita, saya rasa ini tak ada masalah lah untuk kamu buat. Okay. Kalau boleh dalam radian, bila jawapan kamu dalam radian mesti at least 3 decimal places eh. Okay, mesti 3 decimal places sebab bila dalam radian nilai dia kecil. Okay, kita tak boleh ambil satu. Satu memang tak boleh lah, memang salah lah. Okay, kalau dua ni macam depends kepada soalan. Bila kita buat dalam working, mesti kena lebih lah. So untuk selamat, kita bagi jawapan 3 decimal place bila dalam radian kita. Okay, so saya tak rasa ada masalah untuk soalan ni kecuali yang show tadi. Untuk soft tak ada masalah, very straightforward. Okay ke semua orang? Okay. Okay, alright. So next, soalan 23. Tadi remisi saya soalan berapa? 37, okay. Soalan 23, kita ada daripada Amni dan Khairul. Khairul after team. So ini apa yang kita belajar hari ni, R form. So kita ada 12 cos theta minus 5 sin theta. Markah, ini kamu boleh take note eh. Ni ialah group assignment kamu, make sure setiap step mesti kena ada. Markah akan diberi dekat compound angle kita kat sini. So please show clearly compound angle kita. Okay, so kita ada compound angle and then the next mark should be here dekat compare. Okay, kalau ada compare and ada dua equation dekat sini, kamu boleh dapat markah lah.
okay. And then bila kita solve for R dekat sini, kamu boleh dapat markah. Okay, ataupun guna identity dekat sini nak. Sepatutnya tulislah, okay. Tulis complete, kamu buat assignment, kamu mesti kena buat yang paling terbaik. So, tulis, jangan malas. So the next mark should be dekat solving your alpha here. So kita ada angle kita 22.62. Make sure to refer back dekat soalan dia nak degree ataupun radian. Final answer, which is ramai yang kadang-kadang terhilang markah dekat R form kita. Together with this thing here, 12 cos theta minus 5 sin theta. Tak boleh tulis ni je. Okay, mesti kena left hand side dengan right hand side. Okay, so the next question dekat sini dia kata find the value of theta. Eh bukan ni, find the maximum and minimum value of f theta. Okay, macam saya cakap, tak payah fikir susah-susah sin theta ni positif ke negatif 1. Maximum dia positif ke negatif 1 tak payah susah-susah. Kamu substitutekan sahaja dekat cos theta plus 22.62 ni. Sama juga dekat sini. Okay, substitutekan sahaja satu dan negatif satu. Nilai yang tinggi ialah nilai yang maksimum, nilai yang rendah ialah nilai yang minimum. Okay, kena tulis yang mana satu maksimum, yang mana satu minimum. Maksimum, minimum. Okay, tak boleh tulis 23, negatif 3. Kamu kena bagi tahu dia maksimum ataupun minimum. Okay, sebab the question ask for the maximum and minimum value. Okay, the last question dekat sini dia kata find the value of theta such that f theta is maximum. Okay, so since kamu tahu f theta kamu, kamu guna dia satu, sebenarnya kita boleh je teruskan cos theta plus 22.62 is equals to 1. Kamu boleh je terus proceed dekat sini sebenarnya. Okay, tapi nak selamat, tak nak ada careless, boleh je mula daripada atas. Okay, so here macam biasa song. Macam lain je. Sekejap, saya pun dah confused pula. So 0 to 60. Dapat satu. Kalau satu cos theta, cos theta equals to 1, theta kamu sama dengan apa? Alpha kita sama dengan apa? Faham ke soalan saya? Apa miss? Kalau, okay contoh dekat sini. Okay, konsep kat sini kalau pakai quadrant dia dah salah sebab kita punya angle dekat sini kosong kan? Okay, tak logik lah ini angle kosong, betul tak? Lepas tu saya cakap senang untuk kamu nampak guna graph. So graph cos. Kat sini graph cos kita. Okay. So kita ada cos theta kita is equals to 1. Okay. 1. Berapa jawapan dia kat situ? Theta plus 2.62 ada dua jawapan, which is? Kosong dengan? Kosong dan juga? 360. 2pi. Okay. Kosong dan juga 2pi dekat sini. Okay. Tetapi kalau dekat sini, kalau kita letak final answer kita, theta is equals to negative 360. Negative 22.62
dan juga 337.4. Okay, so kat sini angle yang dia bagi ialah 0 to 360. So ini kamu boleh je terus reject. Okay, tulis rejected and then write your final answer lah. Theta equals to 337.14. Okay, so yang ni saya tak pasti apa sebenarnya yang terjadi dekat sini. Mana dapat negatif 3 ni? Yang ni betul. Saya tak tahulah. Ni nanti kamu boleh tanya saya apa yang terjadi kat sini. Saya rasa kamu masukkan cos negatif 1 dekat sini tu sebab kamu dapat salah jawapan dekat sini. Dan saya tak pasti kenapa kamu tolak 180. Okay, nanti boleh check balik ke Khairil? Khairul? Khairul? Boleh, boleh miss. Okay. Alright. So moving on to the next question. So please make sure everything is there in your assignment. Semua ada. Okay. Tadi dah Grace punya, ini Grace juga. Betul ke ni? Tak tahulah. Siapa punya? 26. Soalan 26 siapa bagi kat saya? Kelvin. Kelvin kan? Alright. So, yeah. Okay, so ini ialah soalan last class kita. Soalan tangent x over 2 is equals to t. Okay, and juga soalan exit ticket last class. So, bila soalan kata express tangent x, sin x, cos x, macam saya cakap, triangle mesti kena ada. Okay, triangle mesti kena ada. Kamu nak hafal pun hafal lah, tapi mesti kena lukis triangle dekat sini. Okay, so the first part of the question done. Then solve the equation for sin x minus 3 cos x is equals to 4. Okay. Substitutkan je lah. Saya rasa tak ada masalah dekat sini. Sini ada satu markah yang hilang. Apa markah yang hilang? Siapa boleh bagi tahu? Ada satu markah. Factor. Yes. Okay. Tak tulis factor. Whenever you have a quadratic equation must have a factor. Okay, markah sentiasa dibagi dekat faktor t minus 7, t minus 1. T equals to 7, t equals to 1. Okay, please don't forget your factor. So, kita separate kan dua-dua. Ingat kan kamu tengah buat tangent x over 2. Tangent x over 2. So, tangent x over 2 equals to 7, equals to 1. So, quadrant-quadrant. Jangan lupa darabkan dengan 2. Okay, tak ada masalah lah. A very straightforward question dekat sini. Okay, saya harap tak ada masalah lah untuk soalan x over 2 ni sebab senang je soalan x over 2 ni untuk tangent x over 2 equals to t ni. Okay, so sekarang kita tengok soalan 29, tak ada orang pun bagi kat saya. Soalan 37. Kita ada daripada KJ dan SZ. Oh, semua nak nama glamour eh. Saya rasa KJ ada bagi jawapan kat saya kan. Ada dua orang dekat sini. Okay, lagi sekali soalan R form. Okay, kita recap lagi sekali lah last question ni. Kita ada express F theta. Sean nak tanya ke terangkat tangan? Sorry miss, tetapkan miss. Okay. So kita ada 3 sin theta minus 2 cos theta. So again, lagi sekali kita ada compound angle. Jangan salah, okay. Ada soalan yang kadang-kadang dekat sini contohlah ada bagi kat sini. Dia suruh cari sin theta plus alpha. Which is kalau kita ada sin kat sini akan jadi plus lah. Okay. So ingat bila kamu compare, kalau dekat sini plus, sini ialah negatif. So bila kamu compare, jangan lupa letak negatif dekat sini. Okay, manalah. Okay, sekejap. Saya dah jumpa dah kesalahan dia. Okay, kita tengok siapa KJ punya dulu.
apa yang salah dekat sini. Sin theta cos alpha, cos theta sin alpha. So compound angle tak ada masalah. Dekat sini negatif, dekat sini negatif. So sepatutnya ini dah tak ada negatif. Okay. So be careful lah dekat situ sebab nanti bila dekat gradient dekat sini, ah, okay ini contoh dia. Sekejap. Okay, kita pisah satu lah. Okay. Ingat eh, kalau kita compare dekat sini, sini dah negatif, sini negatif. Sepatutnya tak adalah sebab kat sini kamu compare negatif dengan negatif. So kita cancelkan negatif tu. Okay. So kalau dekat sini positif, sini negatif, yes kamu kena bawa turun negatif tu. Okay, kalau macam ni tak adalah, sepatutnya positif sahaja. Okay, untuk cari R tak ada masalah sebab kalau kita squarekan negatif 2, kita masih lagi dapat positif. So tak ada masalah, kamu masih lagi dapat square root 13, masih lagi dapat jawapan yang sama. The problem now here is your tangent, okay, your alpha. So apa kesalahannya kat sini, siapa boleh bagi tahu? Tak perlu include negatif. Yes, negatif ini tak perlu include kan. Okay, tak perlu include. Kita kena ignore sign kita kat sini, which is sebenarnya memang tak ada negatif pun. Okay, memang tak ada negatif pun sepatutnya. So here kat sini kita dah tahu dah jawapan kita salah sebab alpha kita bukan acute angle. Acute angle is from 0 to 90. Okay, so kat sini dah salah dah. So ini sebenarnya salah. Jawapan maybe akan sama minus 33.69. Tetapi okay, balik semula kepada soalan. Soalan dekat sini kata alpha is between 0 and pi over 2, which is dalam radian. So mesti kena dalam radian lah. Okay, nanti check balik yang dekat sini. Okay, tengok sini pula kita ada compound angle kita, and then kita ada compare, cari R, and kita ada alpha. Okay, please always refer kepada kita punya range kita. Okay, kadang-kadang dia, okay biasanya untuk R form akan ada dua lah. Okay, satu untuk alpha daripada tangent kita, untuk R form kita, satu lagi range untuk solving. Okay, dua benda ni ialah dua benda yang berbeza eh. Dua benda yang berbeza. Ini ialah untuk R form kamu, ini untuk solving kita. So kalau tengok kat sini, satu dalam radian, satu dalam degree. So please take note lah jawapan kamu. So supposedly jawapan kamu alpha mesti dalam radian lah. Okay, so untuk the next question, dia kata find the maximum and minimum value of f theta. Macam saya cakap, substitutekan sahaja dekat sin ataupun cos kita, satu dan negatif satu. And then nilai yang tinggi ialah maximum, nilai yang rendah ialah minimum. Okay. And for question B, kita ada solve f theta equals to square root 13 over 2. Okay, please be careful dekat sini. F theta ialah the whole thing dalam soalan kamu. Okay, untuk soalan ni tak ada masalah lah. Memang dia bagi ini saja f theta, which is our form kita. So tak ada masalah. So for certain question, kamu kena jadikan, kamu kena susun lah dia. So ini balik semula kepada larka kita basically. Okay, so kat sini kita ada jawapan kita, betul ke theta plus, theta minus 7. Okay, betul lah tu. So kita ada okay, alright. Betul lah. Okay, so make sure always check balik kamu punya theta kamu dalam range antara 0 dengan 360. Okay, so itu untuk R form lah. Last question untuk R form kita. So last one here kita ada dari Jason. Mora okay? Kita ada 10 minit lagi. Okay ke? Okay miss. Okay miss. Okay. Alright, last one. Kita ada soalan 39. Show that sin alpha plus sin beta over cos alpha minus cos beta equals to cotangent beta minus alpha over 2. Okay, sekali tengok. Tak macam susah. Tapi apa formula yang kamu guna sebenarnya kat sini? Kamu boleh bagi tahu? Set formula sama.
Sum to 4. Sum to? Product. Product. Okay, sum to product. Ini ialah factor formula kita. Okay, factor formula sum to product kita. Okay, factor formula memang banyak formula yang akan di ada banyak formula untuk factor formula. So kamu just refer balik factor formula kamu. Tengok sum to product. Macam mana kita nak tahu kita kena guna sum to product? Kalau tengok dekat sini, kita hanya ada sin alpha plus sin beta sahaja. Okay, and apa yang kita ada dekat angle kita ialah beta minus alpha over 2. So the only way to change here your angle alpha to this thing here is by using factor formula lah. So daripada situ kamu tahu yang kamu kena guna factor formula. Okay, which is kita kena guna sum to product. Okay, the same thing work for the denominator. And then kita cancel sin alpha plus beta, cancel sin alpha plus beta, dua-dua cancel. So kita dapat ini, so cos over sin kita ada negative cotangent. So okay, kalau tu. So kita ada cotangent beta minus alpha. So next one, use trigonometric identities to verify sin theta equals to 2 tangent theta over 2 over 1 minus tangent square theta. So both of these question lebih kurang sama lah. So apa yang kita buat dekat sini, dia kata use trigonometric identity. So identity apa yang kita kena gunakan? Identity tu bukan yang sin square plus cos square equals to 1 sahaja eh. The whole thing tu ialah identity lah. So okay, jom kita tengok dulu ini. Obviously kita kena mula daripada left hand side, okay. Sebab takkan nak mula daripada, sorry, daripada right hand side. Takkan mula daripada left hand side kan, kita cuma ada sin theta. Okay, so kamu ada tangent theta. So the only thing to change tangent theta untuk jadi sin ialah kita pakai sin over cos lah. So dekat sini, kamu tukar dia jadi sin theta over 2, cos theta over 2. Okay, but bear in mind your angle is theta over 2. Okay, theta over 2. So ini ialah identiti kamu. 1 plus tangent square theta over 2. Selalunya kita ada, sekejap saya tulis. 1 plus tangent square theta is equals to secant square theta. Okay, identity works for any angle. Okay, contohlah kita ada sin square theta plus cos square theta equals to 1. Okay, identity works untuk any angle. Contohlah kamu ada sin square 2 theta plus cos square 2 theta masih lagi equals to 1. Okay, kalau kamu ada theta over 2 pun masih lagi equals to 1. Okay, identity works for any angle. Okay, so sebab tu kita dapat secant square theta over 2 dekat sini. Kamu boleh tengok sendirilah. Okay. Kat sini apa yang terjadi. So the next proving kita ada 2 sin theta over 2 cos theta over 2. Secant square theta over 2 ialah 1 over cos square theta. So apa yang Jason buat kat sini, dia bawa naik atas. Ini. Sebab kalau tak kita akan ada 1 over cos square theta over 2. So tak nak banyak-banyak sangat fraction. So kita bawa cos square theta over 2 naik atas. And then we can cancel cos square theta over 2 dengan, sorry, cos theta over 2, cos theta over 2. Kita tinggal 2 sin theta over 2, cos theta over 2. Kalau double angle kita ada sin 2 theta equals to 2 sin theta cos theta. Okay, so kalau half angle, kalau kita bahagikan ni kepada 2, dapat sin theta lah, okay. Boleh faham ke kat situ? Ni kamu kena buat baru kamu faham. Boleh ke? Boleh. Tak berapa ni. Okay. Tak apa, nanti cuba buat dulu. Kalau tak faham boleh refer back to this video. Okay. Kamu kena buat dulu ni. Kalau saya explain pun kamu belum tentu boleh faham lagi. Okay. So to the next question, last question kat sini, kita ada solve the equation 3 sin theta plus cos theta equals to 2 for
theta between 0 and 180. Okay, please take note the angle is up until 180 sahaja. So kalau lebih daripada itu, kamu kena reject lah. Okay, tak salah untuk kamu include kan, tapi for the final answer mesti kena reject. Okay. So kita ada 3 sin theta plus cos theta equals to 2. And here kita ada hence. Maksudnya daripada soalan B dengan soalan B1, B2 ni kita kena gunalah. So basically just substitutekan ini. Substitutekan sin theta ni dekat dalam sin theta ni. Substitutekan ini dekat dalam cos theta ni. Simplify. Which is kat sini kamu akan dapat quadratic, tapi tengok dekat sini angle kita ialah theta over 2. Okay, please take note angle kamu ialah theta over 2. So apa yang kita kena buat nanti dekat range, kamu kena bahagi dengan 2 lah. Okay, yes, satu lagi, kalau ada quadratic macam tadi saya cakap, kalau tak ada factorize biasanya akan hilang markah. Sama juga konsep dia, bila kamu factorize, kamu maksudnya kalau quadratic tu tak boleh factorize, formula mesti kena ada. Okay, wajib kena ada formula. Okay, nak tulis jawapan terus sama dengan calculator tak ada masalah, formula ni mesti kena ada. Okay, and then next is all the same thing lah, ulang lagi banyak kali. Okay, boleh ke? Faham ke? Faham. Okay. Faham bis. Alright, makin berkurang dah orang-orang dekat dalam meet saya ni. Hai, semua dah ditelan internet yang tak ada. Saya harap betul lah tak ada internet kan. Okay, so basically kita dah habis dah sebenarnya chapter 7. Macam saya cakap, saya tak nak lama-lama pun dekat chapter 7 ni. Chapter 7 akan masuk UPS 3 eh. Nanti saya akan bagi soalan Mapster dekat kamu. Kamu boleh start buat revision lah. Okay, so hari Khamis kita akan bincang sikit lagi soalan chapter 7, which is soalan tutorial chapter 7, and then kita akan masuk terus chapter 8. Okay, kalau kamu ada masalah lagi dekat chapter 7, yes saya tahu chapter 7 ni banyak ramai yang macam masih menghadapi kesukaran. So kalau ada masih lagi ada kesukaran dekat situ, tolong bagi tahu saya, okay? Sebab saya tak nak spend masa yang lama-lama dekat dalam kelas untuk chapter 7 ni. Okay, saya sebenarnya nak bincang soalan 29 ni. Tapi tak takpelah, next kelas kita bincang. Okay, make sure kamu dah buat soalan 29 ni before kelas hari Khamis nanti. Boleh? Boleh, Miss. So nanti saya akan beritahu lah the next question. Cuba completekan kamu punya soalan tutorial for Thursday's class. Okay, so kalau tak ada apa-apa, itu sahaja untuk hari ni. Thank you for all the volunteers. And next class, next chapter saya harap orang lain lah, muka-muka baru lagi. Okay, thank you class. Take care. Bye-bye. Thank you, Miss. Thank you, Miss.